Assalamualaikum and salam sejahtera to all students. This is a video lesson for Thermochemistry Part 2. At the end of this video, you should be able to define and write thermochemical equation for each of the enthalpy below. We are going to learn 6 types of enthalpies such as enthalpy of formation, enthalpy of combustion, enthalpy of atomization, enthalpy of neutralization, enthalpy of hydration, and finally enthalpy of solution, also known as dissolution. Okey, enthalpy yang pertama adalah enthalpy of formation. Simbol delta HF, F stand for formation. Definition: the change of heat when one mole of compound is formed from its element at their most stable state at stated condition. Change of heat bermaksud enthalpy of formation boleh wujud dalam dua nilai enthalpy iaitu sama ada bernilai positif ataupun negatif bergantung kepada tindak balas yang berlaku. Manakala stated condition bermaksud tindak balas boleh berlaku pada sebarang nilai pressure dan temperature. Kita tengok contoh. Write thermochemical equation for the formation of water. 1 mole of compound is formed. Siapakah compound yang terbentuk? Water. Jadi dari segi equation, apabila 1 mole compound is formed, bermaksud compound tadi berada pada bahagian produk. From its element. Apakah elemen yang ada dalam water? H dan O. Elemen tadi wujud dalam most stable state. Hydrogen H2 gas, oksigen O2 gas. Seterusnya, balancekan equation. Dalam proses kita balancekan equation, pastikan 1 mol compound iaitu water kekal dalam keadaan 1 mol. Maka untuk itu saya kena letak 1/2 di depan oksigen. Seterusnya, untuk melengkapkan thermochemical equation, awak perlu tulis delta H pada bahagian hujung di belakang equation tadi. Thermochemical equation yang lengkap perlulah mempunyai balance equation yang betul bersama fasanya, kemudian perlu dituliskan delta H pada hujung equation tadi. Berikutnya, the standard enthalpy of formation of any element in its most stable state is equal to 0. Bermaksud, elemen semula jadi, contohnya oksigen dan klorin, nilainya adalah kosong bagi enthalpy of formation. Seterusnya adalah standard enthalpy of formation. Apa beza antara standard enthalpy of formation dengan enthalpy of formation sahaja? Bezanya adalah perkataan standard. Apabila kita menulis formula untuk standard enthalpy, awak perlu letakkan null. So, dia akan jadi delta H null F. Bermaksud keadaan tersebut adalah standard. Dari segi definition, the change of heat when 1 mole of compound is formed from its element at their most stable state, kita tukar daripada stated state kepada standard state. Standard state bermaksud tindak balas tadi berlaku dalam keadaan standard, iaitu pada 25 degree C dan 1 atm. Kemudian dari segi equation, prosesnya adalah sama, iaitu menulis equation yang balance lengkap dengan fasa dan letakkan nilai delta H pada hujungnya. Okey, enthalpy yang kedua adalah enthalpy of combustion. Simbolnya adalah delta HC, C combustion. Definition: the heat released when 1 mole of substance is burned completely in excess oxygen. Heat release bermaksud delta H combustion akan sentiasa bernilai negatif. Kita tengok contoh. Write thermochemical equation for the combustion of carbon with a given value. 1 mole of substance is burned. Siapakah substance kita? Carbon. Carbon is burned. So, carbon tadi akan berada pada bahagian reactant. Carbon solid
plus with oxygen, excess oxygen, O2 gas, menghasilkan carbon dioxide gas. Balancekan equation, pastikan 1 mol of substance iaitu karbon kekal dalam keadaan 1 mol. Seterusnya, tuliskan delta H mengikut nilai yang diberi bersama unitnya, kilojoule per mol. Enthalpy seterusnya adalah Enthalpy of Atomisation. Simbolnya adalah delta HA. A merujuk kepada atomization. Definition: the heat absorbed when 1 mole of gaseous atom is formed from its element in its most stable state. Heat absorbed bermaksud delta H atomization akan sentiasa bernilai positif. Ini adalah kerana it involve only breakings of bonds. Kita tengok contoh. Write thermochemical equation for the atomization of sodium. 1 mole of gaseous atom is formed. Bermaksud sodium dalam keadaan gas atom terbentuk. From its element. Element Na solid. Pastikan 1 mol tadi iaitu di bahagian produk kekal dalam keadaan 1 mol. Kemudian letakkan enthalpy mengikut nilai yang telah diberi. Positif 109 kJ per mol. Soalan kedua. Write thermochemical equation for the enthalpy atomization of chlorine. 1 mole of gaseous atom is formed. Chlorine gas atom terbentuk. Elemen asal klorin adalah Cl2 gas. Bagi memastikan klorin pada bahagian produk kekal 1 mol atom, maka di depan sini perlu diletak 1/2 untuk balancekan equation. Seterusnya, letakkan nilai enthalpy mengikut yang telah diberi bersama unitnya. Okey. Seterusnya adalah Enthalpy of Neutralization. Simbolnya delta Hn. Neutralization. The heat released when 1 mole of water is formed from the neutralization of acid and base. Contohnya, acid HCl plus base sodium hydroxide produce sodium chloride dan water. Pastikan 1 mol untuk water. Kemudian tuliskan nilai delta H pada hujung equation tadi. Enthalpy yang kelima adalah enthalpy of hydration. Delta H hydration. Definition: the heat released when 1 mole of gaseous ion is dissolved in water to form 1 mole of hydrated ion. Contohnya, kita tengok example. Number 1. Write thermochemical equation for hydration of sodium. 1 mole of gaseous ion is dissolved. Maksudnya, Na plus gas terdapat dalam bentuk ion dissolve in water bermaksud akan react dengan water, cuma kita tak perlu tulis water dalam equation ini, menghasilkan to form 1 mole of hydrated ion. Dia akan jadi Na plus aqueous. Lengkapkan dengan menuliskan delta H. Negatif 406 kJ per mol. Soalan nombor 2. Write thermochemical equation for hydration of chlorine. Chlorine ion Cl minus gas hydrated with water to form 1 mole of hydrated ion Cl minus aqueous. Delta H negatif 363 kJ per mol. Alright, enthalpy yang terakhir adalah enthalpy of solution. Simbolnya adalah delta H solution. Definition: the heat change
when 1 mole of substance dissolve completely in water to form a dilute solution. Contohnya, write thermochemical equation for the delta H solution of KCl with a given value. 1 mole of substance dissolve merujuk kepada reactant. KCl solid dissolve in water produce K plus aqueous plus Cl minus aqueous. Lengkapkan thermochemical equation dengan meletakkan nilai delta H pada hujung persamaan. Okey, selesai equation bagi enthalpy of solution. Okey, kita dah sampai kepada conclusion untuk video ini. Pada akhir video ini, awak telah pun mempelajari definisi bagi 6 jenis enthalpy, iaitu formation, combustion, atomization, neutralization, hydration dan solution. Awak juga telah belajar bagaimana menulis thermochemical equation yang tepat bagi ke-6 enthalpy yang telah diberi. Okey, itu sahaja untuk video kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih.